Assalamualaikum. Dalam latihan ini saya akan menunjukkan cara bagaimana untuk menghasilkan objek ini menggunakan mesh 3D mesh, Revolve 3D mesh. Jadi sekarang kalau kita lihat dekat sini ada punya properties, macam mana kita nak membina mesh ni tadi, Revolve, kita gunakan Revolve surface ni, kita gunakan dalam mesh punya tu. Jadi yang sekarang ni ialah kita kena bina dahulu objek ini ataupun garisan ini sebelum kita revolve. Okey, jadi dia punya kaedah adalah seperti ini. Okey, jadi kita pergi kepada southeast, ataupun kita boleh gunakan southwest atau southeast. Okey, jadi kita bina kita punya objek dan berkenaan. Pastikan kita punya UCS yang berkedudukan world UCS. Okey, kita bina objek ni ataupun garisan tu. Okey, garisan line kita boleh dari sini. Hidupkan kita punya auto. Okey, kita boleh gunakan panjang daripada sini ke sini adalah 90. Radius 90, sudut 90. Okey, kita dapat garisan ni sampai ke sana. Kemudian kita offset 15. Okay, kita offset 15 sini, kemudian kita bina line endpoint ke sini dan endpoint dekat belah sini. Okay, kita offset 40 dan offset 50. Offset, enter, 40, enter, select ini dan arahkan ke sana. Kemudian kita offset lagi pada jarak 50 dari sini ke sana. Jadi kemudian kita boleh trim ataupun kita boleh di sini kita gunakan trim saja. Trim ini boundary dia. Okey, kita ambil yang sini. Okay, trim. Ini adalah boundary, enter. Buang ini, buang ini. Okey, jadi sekarang itu apa yang kita boleh kita boleh dapat ke sana. Jadi kita fillet radius 5. Okay, enter, ambil yang ini yang ini, kemudian enter lagi dari yang ini, dari ini, enter lagi yang ini. Okay. Jadi jarak ini daripada sini adalah 10. Jadi kita boleh kalau kita suka sangat untuk apa, kita boleh gunakan circle je. Kita gunakan endpoint ke sini. Radiusnya adalah 10 untuk dapat jarak itu. Okey, jadi di sini adalah betul 10. Jadi di paling hujung sini. Jadi kita erase objek ini tadi. Okey. Jadi sekarang apa yang kita dapat ialah yang ini kita tak perlu. Kita erase. Okey, kemudian kita offset garisan ini kepada 5. Kita offset 5, ambil yang ini ke sini. Jadi sekiranya kita nak revolve yang ini, objek ini pada sini, dia akan jadi yang ini macam solid lah, macam satu batang lidi saja. Tapi kalau kita jarak revolve ni, pusat dia punya ni berjarak daripada tepian objek itu, dia akan jadi satu objek yang dalam keadaan ada rongga. Jadi kalau nak ikutkan, kita punya yang bahagian belakang ni akan rongga juga sebab ini tak sampai pada ujungnya kat sini. Ni. Dia akan ada rongga kat sini. Jadi kita dah bina objek ini, dah bina kita punya garisan ini, kita kena sebelum kita revolve, kita kena edit dahulu, cantumkan semua garisan berkenaan. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni kita cantum di satu melalui arahan edit. Okay, edit, kita ambil yang ini. Okay, kemudian yes, join, enter, kita select 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Enter. Jadi kalau kita klik sekali, kita akan dapat dia satu jasad ataupun bersambung. Jadi kemudian baru kita gunakan revolve. Jadi kalau kita gunakan revolve surface ini, dia perlukan select object. Kemudian dia perlukan juga define the axis of revolution. The axis ataupun pusat putaran.
Jadi kita ambil yang ini sebagai pusat putaran. Dia tanya revolve surface, start angle kosong. Okey, kita enter saja. 360 darjah dia akan jadi satu botol macam ni. Kalau 180 dia akan jadi setengah saja. Okey, jadi 360 kita enter saja. Jadi kita akan dapat objek yang macam ini. Jadi sekarang apa yang kita nampak ialah kalau kita shade, kita akan dapat objek yang berupa macam ni, yang mana kita boleh, bila sekiranya kita orbit ke sini, bahagian belakang ni dia akan ada macam satu lubang kat sini. Jadi kat sini. Jadi yang itu kalau kita nak, kita boleh smoothkan lagi. Jadi kita boleh smooth more. Jadi kita smooth lagi. Kita boleh smooth lagi. Jadi kita dapat objek yang seperti ini. Jadi kita boleh tukar kita punya shade color, tak ada masalah. Kemudian kita boleh, untuk kita delete kita punya yang bahagian dalam ni ataupun garisan yang kita buat tadi, kita move dulu objek ni. Kita sana dan kita boleh delete. Jadi dia punya kita punya profile tadi masih lagi tidak hilang. Jadi yang ni, jadi kita dapat objek seperti mana objek yang ada dalam data ini. Itu saja.